Letak tu elok-elok sikit boleh tak? Ha? Sebab apa? Letak granas-granas ni. Ha, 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 ha. Ya. Awak ni lelaki ke perempuan? Macam saja. Je. Tak boleh lah, Yang. Ha? Nak makan apa? Yang. Nak makan apa, Yang? Papa je. Papa je. Eh, dengar cerita kat kampung ada tanah kan? Papa hektar. Tak sempat cakap dia cakap hektar lah. Apa tu? Apa tu? Hey, jangan sampai nanti aku luku kau. Buku lah, mana luku? Buku. Buku lah. Aku starlight punya ni, Kang. Kenapa ni? Eh, bukan yang ni, salah. Aku starlight. Eh, dah jatuh.